Halo, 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 Abang Aji, Kak Aji, Mak Aji, Wak Aji, Nenek Aji. Nak madah ada satu cerita berita rahsia. Kena kita perlu ada di dapur puru. Kena kita perlu sampai ke dapur puru, mun kita diam di Melaya tu. Kerana apa? Si perlu datang ngembak duit ji. Pakai kad touch and go aja, nambah 8% aja. Saya kita makan 8%, dapat makan mie kolok. Tanya dengan onenya, onenya dapur puru. Si caya kah? Sedang enggak bah? Tu. Kalau berit dengan touch and go, download kita aplikasinya touch and go e-wallet. Kak Yami beri RM8. Mie kolok kita RM88, bayar 8% aja. Nak datang tu, mesti saya. Okey. Tak ya, jangan lupa sidak Sungjan, Mendu, Tabuan, Tabuan Hilir, Tabuan Melayu, semualah Petra Jaya. Petra Jaya, Pemahan, 27/10, 7:30 malam. Di Kuching, Petra Park. Kuching Park Hotel. Kuching Park. Sidak artis belagu, Mac Rohayu, siapa lagi om? Haslinda. Ada Azzy, ada Nolita Mam. Ada emigran, ada Tati, ada ya. Artis Iban Gorgeous kita, Angela Martin. Ya, semua sidak legend ya. Datang ramai-ramai ya. Di Kuching Park Hotel, 7:30 malam, 27/10. Betul. Temu kita. Mun ada masa, cari masa. Jom kita. Jangan lupa, tu orang perlis tau. Pandai dahnya kelakar kita tu, kelakar Sarawak. Jangan lupa temu janji kita, 27/10. 27. Dapur Puro, thank you.